Misi Benam Thailand di hadapan penyokong lawan, Kapten Kebangsaan Farhan Adam memasang impian besar untuk membantu Malaysia menjuarai kejohanan sepak takraw Piala Raja Thai yang dijadualkan berlangsung September ini. Ia bukan sekadar cita-cita tetapi lebih kepada misi membalas dendam susulan kekalahan 1-2 kepada seteru tetangga itu pada Piala Dunia di Kuala Lumpur Mei lalu. Beraksi di posisi apit kiri bagaimanapun mengakui hal itu bukanlah mudah di tengah sorakan penyokong lawan yang bakal memberi kelebihan kepada tuan rumah. Selain kekuatan mental, kem negara perlu mempunyai kemampuan seimbang jika ingin mencipta kejutan dalam acara berpasukan. Team event adalah satu event yang paling susah lagi. Susahlah untuk pasukan sepak takraw Malaysia sebab kita kena kuat semua tiga-tiga regu. Tak boleh satu regu kuat, tak boleh seorang kuat ke apa. Memang kena semua, semua kena main peranan yang penting. Kita dapat menang dalam team event. Sebenarnya kalau kita dah menang team event, regu memang kita akan menang lah, insyaAllah. Kejohanan Division Premier itu dijadualkan berlangsung di Korat, Thailand dari 1 hingga 8 September ini. Dalam pada itu, Farhan atau lebih mesra dengan panggilan Emon berkata beliau belum membayangkan persaraan, malah bersedia untuk terus memberi khidmat kepada kem negara selagi diperlukan. Pada usia menginjak 35 tahun, beliau masih mengintai peluang untuk mewakili negara ke kejohanan Piala Asia dan Sukan SEA Thailand tahun depan.